Kementerian Wilayah Persekutuan menyasarkan 50 unit rumah untuk diserahkan kepada penerima daripada golongan asnaf tahun ini menerusi program Baiti Jannati. Program merupakan kerjasama strategik Kementerian bersama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Yayasan Wilayah Persekutuan dan Tenaga Nasional Berhad TNB dengan peruntukan RM2 juta. Ia bagi membolehkan penyewa miskin tegar yang tinggal di projek perumahan rakyat PPR dan perumahan awam DBKL memiliki kediaman selesa dan kondusif tanpa kekangan sewa. Menurut Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa, pihaknya berhasrat menyerahkan unit yang siap diubah suai kepada penerima menjelang Ogos ini. Setelah kita siap membuat renovasi unit-unit yang kita pilih dan dijangka pada lebih kurang 2 bulan daripada sekarang, kalau kita dapat siapkan sebab banyak puluh unit juga yang kena kita baiki, dan mereka-mereka ini akan menerima surat milik secara langsung daripada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. InsyaAllah pada bulan Ogos. Beliau ditemui pemberita selepas menyerahkan surat pemakluman kepada penerima pertama program tersebut tahun ini di PPR Kampung Muhibah, Bukit Jalil. Penerimanya Siti Zainah Muhammad Zain merupakan ibu tunggal dan asnaf yang tinggal bersama 4 anak berusia antara 12 dan 24 tahun serta 2 cucu. Beliau yang tidak bekerja meniti kehidupan dengan bantuan RM700 sebulan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Majlis Agama Islam Persekutuan.